Durian Melayu ke? Ah, durian Melayu. Lepas tu harga je kan? RM800. Ha. RM800 kilo? Ha, RM800 kilo. Harga dia? Harga Yahudi. Disclaimer. Semua watak yang muncul dalam projek ini adalah rekaan semata-mata. Apa-apa persamaan dengan orang yang sebenar hidup dan mati adalah kebetulan sahaja. PKKP tambah lagi. Biar dia tambah lah. Tahu dah, kita ni main dah. Tahun lepas. Episod sama je. Mai. Rasa macam ngedah nak makan durian mustaking. Durian mustaking? Awak tahu tak berapa sekilo durian tu? Durian tu mahal, tahu tak? Oh, dah ngedah nak makan awak kan? Musim PKKKP ni. Jimatlah sikit. Tak siang ke baby nak makan? Kek gitu ubik lagi nitik Elio. Aduh. Tak apalah, saya cubalah cari. Kaget lah tengok dulu. Tak apa, saya balik lagi. Tuh, orang musim lockdown ni lah nak kena jimat. Aduh. Durian, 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 durian. Mari. Jual durian? Ya. Durian dia? Durian mustaking. Durian? Mustaking. Ingat durian mustaking tadi. Durian mustaking. Ha. Macam nama orang ke? Durian Melayu ke? Ha, durian Melayu. Lepas tu harga je kan? RM800. Fuck. RM800? Ha. RM800 kilo? Ha, RM800 kilo. Harga dia? Harga Yahudi. Durian Melayu harga Yahudi? Ha. Lepas tu dah isi mana? Isi kuning lah. Kuning macam dia? Kuning macam dera Amanah. Kuning macam dera Amanah? Boleh tengok isi? Boleh. 800 kilo? Oh, 800 kilo. Boleh buka? Boleh. Tengah tengok. Buka lah. Tapi kena cabut. Buat apa yang mahal hangat ni? Harga supplier. Supplier gini, weh? Ha, supplier weh gini. Lepas tu, jual gini lah? Ha, jual gini. Supplier atau berapa dah? 40 orang atau. 40 sekilo? Ha. Lepas tu jual? Jual dia tu 800. Supplier atau 40 sekilo? Ha. Jual 800? Ha. Buat apa nega gitu? Nak kena tu. Ha? Nak kena. Ingin pergi gitu. Ha. Dok. Berapa kali dah pergi haji? Tiga. Tiga kali dah pergi haji? Ha, tiga dah kita. Pergi balik hari ke? Pergi balik hari. Patut. Niaga durian yang kaya-kaya. Pergi haji balik hari ke? Ha, balik hari. 400 kilo. Ha, apa? Boleh buka? Boleh buka. Buka. Kena bayar dok kalau buka? Bayar apa? Bayar kediang apa? Bayar kediang? Buka tengok isi dulu eh? Tengok isi dulu kan. Tengok isi tu. Apa isi gini? Tengok isi kuning. Kuning macam dengan panah durian tu. Panah tera. Benda apa dia lah? Kelipak. Apa boleh ada kelipak dalam? Tahu. Negam dia gini eh? Mana tahu supplier gini dah, atau. Tak baik niaga itu. Tak bekak aku ni. Tahu tak bekak. Macam tu. Gini lah. Nanti lu fikir lu nak beli kedok. Nak tanya lah. Sebab apa yang jadi mahal harga ni? Buat apa kisah durian ni stok yang jadi naik harga dulu setopok dalam 5% ke? Nak tahu buat apa mahal? Tengok kisah ni. Hai, durian. Sekarang dah lah tengah murah. Nak dapat pun susah. Kita rehat sekejap lah makan karipap.
Allahu Akbar. Gitu rupanya. Okey, durian jatuh atas kepala orang tu je. Cuba aku tengok muka arwah. Teruk kena buah durian. Lepas ni kalau kau nak hantar buah durian kat supplier-supplier kita, kau kena markup lagi tinggi. Sebab ni melibatkan nyawa. Okey, baik-baik. Disebabkan nama arwah Mustaqim, kita tukar nama durian Mustaqim kepada durian Mustaqim. Boleh, cantik. Cantik. Kenyam. Lepas tu teruk. Dia markup lalu harga. Markup lalu. Kalau gitu tak apalah. Kita tahulah sebab apa harga durian mahal sangat. Tak apa, hamba beli . Sebab bini ngedah nak makan ni. Beli dah. Baik, terima kasih. Guning boleh? Ada . Ada guning. Abang nak anak kita pun boleh. Gini . Gitu lah. Mana gitu apa? Tu durian. Terima kasih banyak. Sama-sama. Siang kau orang nak nega ni. Tak boleh nak nega. Sayang. Durian Mustaqim, siapa dah? Abang beli dah. Mahal. 800 kilo. I think kita tak payah makan nasi lah. 2, 3, 4 bulan ni. Kita makan kulit durian. Celup tepung. Mahal. Alolah. Bolehlah untuk buat hilang edang awak tu. Inilah durian Mustaqim. Betul. Boleh saja. Tak mampu nak beli banyak. Makanlah. Kok getah gila? Bukoklah. Adakah nak makan gitu? Tajang tu kan. Pak. Dah buat apa isi kali, Pak? Mungkin flavor baru kok. Kali, Pak. Rasa tokek tu lipat rasanya. Pak. Dah, abang pergi tukar mula lah, ya. Getah bagi sekali, ya. Terah sikit.